Salam dan hai, saya Esep daripada Sabahat Media. Akhirnya kan, kembali juga saya buat tech review. Maaf ya semua kawan-kawan, untuk pengetahuan korang kan, istri saya baru sajalah melahirkan anak pertama kami. So, memang membuatkan saya busy sangat. Tambahan lagi dengan pandemik dan juga kuarantin di Malaysia. Oke, itu cerita hari lain. Tanpa buang masa lagi, kali ini saya mau review noise cancelling headphone yang terbaik bagi pendapat saya untuk tahun 2019 dan juga 2020 setakat, yaitu headphone Sony WH-1000XM3. Headphone ni kan pada awalnya keluar di Malaysia dengan harga RM1,599. Saya sendiri pun rasa mahal sangat. Tapi siapa yang meminatkan? Sekarang ni kamu boleh jumpa banyak sudah harga diskon, sehingga RM900, yang bagi pendapat saya sangat berbaloi. Saya akan bagi link dengan harga paling latest di bawah bagi yang berminat. Oke, sebelum kita start review ni, jom intro dulu. Dulu kan pada awalnya ada satu jenama saja yang betul-betul orang kenal dengan noise cancelling technology, yaitu jenama Bose dengan headphone series QC atau Quiet Comfort. Tapi pada tahun 2016, Sony start keluarkan headphone noise cancelling dorang yang sendiri yang pertama berjaya mencabar Bose, yaitu Sony MDR1000X. 3 tahun selepas tu, selepas consistent improvement daripada model dulu, Sony MDR1000X dan juga Sony WH-1000XM2, saya boleh cakaplah sekarang, headphone ni is the best noise cancelling headphone yang kamu boleh jumpa sekarang. Dari tahun lalu lagi saya sudah memiliki dan juga menggunakan headphone ni. Hampir semua aspek headphone ni perform dengan cemerlang. So, jom kita tengok satu-satu aspek yang saya maksudkannya itu. Dari segi design, keselesaan, features, performance dan juga bateri. Headphone ni kan, dia ada 2 color available, warna hitam dan juga warna kelabu silver seperti yang di depan saya. Sebelum kita sentuh headphone ni, jom kita tengok dulu carrying case dia. Case dia ni memang compact, dibuat daripada campuran plastik keras, kena salut dengan kain. Saya rasalah ada poket kecil juga dekat belakang sini. Buka je zip ni untuk open dan kamu boleh nampak case ni boleh letak headphone kamu. Ada 3.5mm wire yang cukup panjang, satu wire USB Type-C dan juga airline adapter. Casing keras dia ni memang nampak elegan dan saya puas hatilah dengan design dan juga size dia. Okey, jom kita tengok dengan headphone lagi. Bagi siapa-siapa yang familiar dengan model headphone Sony sebelum ni, memang tidak nampak beza sangat lah. Ada beberapa saja improvement yang kecil kalau compare dengan model dulu untuk meningkatkan lagi keselesaan dan juga ketahanan headphone ni. Headphone ni kan bagi pendapat saya nampak cantik, tidak juga menonjol, tapi still nampak premium dan bergaya. Atas ni kamu boleh nampak ada nama headphone ni, iaitu WH-1000XM3. Headphone ni dia dibuat daripada besi stainless steel yang kamu boleh adjust size ikut size kepala masing-masing. E-cups ni pula dibuat daripada plastik keras yang smooth dekat luar dan juga ada foam span dekat dalam. E-cups kiri ni pula ada power button dan juga noise cancelling / ambient sound button. Dekat sini juga ada 3.5mm audio jack. E-cups kanan ni pula tempat kamu kontrol headphone ni. Tap 2 kali untuk play ataupun pause. Swipe depan atau belakang untuk forward ataupun reverse. Swipe atas atau bawah untuk naikkan dan juga kurangkan volume. Ini memang start daripada original Sony MDR1000X lagi. 2 earcups ni ada juga mic kecil di atas ni untuk tangkap sound dan data untuk noise cancelling. Keselesaan pakai headphone ni bagi saya subjektif lah, ikut kepala dan juga size telinga orang masing-masing. Tapi untuk kepala saya memang saya puas hati. Jauh lebih selesa daripada model yang dulu.
ada spam padding yang lebih tebal atas headband ni untuk kurangkan pressure atas kepala kamu. E-cups bentuk lebih bujur supaya lebih engam fit dengan bentuk telinga. Tambahan lagi ada span yang lembut dekat e-cups ni. Selain tu, Sony kurangkan juga berat headphone ni. Sudah kurang kepada 250 gram, compare yang dulu 275 gram. Kepala saya yang boleh cakap cukup besar pun, saya rasa selesa dengan headphone ni. Saya boleh pakai berjam-jam tanpa penat. Maybe around 2 jam atau 3 jam gitu baru saya rasa headphone ni ada panas sikit saja dekat telinga saya. Tapi, still bagi saya masih selesa. Seterusnya, jom kita tengok semua features yang ada dengan headphone ni. Antara features yang paling saya gemar ialah companion apps untuk device Sony. Betul-betul lengkap dan juga berguna. Kamu boleh akses pelbagai setting untuk tukar equalizer, surround sound, fungsi noise cancelling dan juga ambient sound control. Selain itu kan, Sony juga baru keluarkan format terbaru dorang untuk dengar lagu yang lagi emas, iaitu dengan 360 reality audio. Senang cakap kan, format ni akan simulate seakan-akan kamu dikelilingi oleh sound dari semua arah, atas, bawah, kiri, kanan, depan, belakang, macam di konsert ataupun studio. Bukan sekadar bunyi dari kiri kanan je macam stereo yang dulu. Tapi certain apps sajalah yang support 360 audio ni. Yang saya guna, Tidal dan juga Deezer apps. Matangnya, Spotify yang saya selalu guna masih tidak support format ni. Harap-harap pada masa akan datang, Spotify boleh support lah 360 audio ni. Saya rasakan, segmen performance ni yang paling penting. Semestinya antara sebab paling penting saya beli headphone ni ialah disebabkan quality sound dan juga fungsi noise cancelling. Saya boleh juga cakap lah, quality sound daripada wireless dan juga wire headphone hampir atau lebih kurang sama sudah. Sebab dulu kan memang wire headphone memang lebih bagus daripada wireless dari segi quality sound. Untuk headphone ni kamu boleh pilih sendiri juga mau guna kodek apa, LDAC ataupun yang default SBC mode. Guna default setting lah kan, tanpa tukar apa-apa untuk headphone ni, Sony menjadikan bass sebagai tumpuan, tapi tidak juga overpower tone yang lain. Ini memang sesuai untuk genre pop dan juga EDM bagi pendapat saya. Tapi seperti yang saya mention sebelum ni, headphone Sony ni ada apps untuk tukar equalizer. So, ikut cita rasa masing-masing lah. Mau tukar, mau kasih naik bass dia ataupun mau turunkan, kamu mau preset macam mana. Noise cancelling pula macam mana? Teknologi noise cancelling daripada Sony ni boleh cakap antara yang terbaik lah. Standing ataupun lebih baik daripada noise cancelling di Bose headphone. Sesuai sangat bagi orang yang banyak travel, guna kabel terbang, atau bagi orang yang just mau rasa sunyi daripada bunyi bising di rumah. Tapi yang buatkan saya prefer noise cancelling di Sony daripada Bose ialah perasaan pressure kapal terbang tu bila on noise cancelling betul-betul kurang bila compare dengan Bose, yang bagi saya kurang selesa dan juga memeningkan. Saya tidak ada juga lah alat untuk compare dan juga rakam betul-betul noise cancelling headphone ni, tapi bagi siapa yang berminat, saya akan bagi link di bawah. Yang terakhir, semestinya ialah battery life. Dalam iklan Sony cakap headphone ni boleh tahan sampai 30 jam. Tapi dalam experience saya, headphone ni boleh tahan dalam lebih kurang 26 ke 27 jam gitu dengan noise cancelling on. Yang bagi pendapat saya memang cukup puas hati sudah. Cukup panjang sudah bateri dia. Jarang-jarang juga saya charge headphone ni. Dalam seminggu sekali begitu. Tambahan lagi kalau habis bateri, dia ada quick charge lagi. Dengan 10 minit charge, headphone ni boleh tahan sampai 5 jam gitu. Dan satu improvement yang kecil bagi saya yang penting ialah dia charge guna USB Type-C. Memang kamu boleh nampak lah kan,
dari start video ni sampai sekarang, saya non-stop puji headphone ni. Memang betul lah, headphone ni layak semua pujian tu. Tapi, tiada jugalah yang perfect. Kelemahan yang ketara dengan headphone Sony ni, bagi saya satu je. Kamu tidak boleh connect lebih daripada satu device dalam satu masa. Conclusion saya lah kan. Setakat ni, headphone Sony WH-1000XM3 ialah headphone noise cancelling yang terbaik. Memang ada headphone lain yang boleh kalahkan Sony dalam certain kategori, tapi secara overall package, headphone ni tidak ada tandingan. Sekarang kita tunggu next headphone daripada Sony lagi, iaitu WH-1000XM4. Kabar angin dia akan keluar hujung tahun ni lah. Kita tunggu sajalah. Itu sajalah daripada saya. Ini pendapat saya sahajalah. Kamu pula macam mana? Adakah ini headphone terbaik yang kamu boleh dapat sekarang? Please let me know dengan komen di bawah. Kalau kamu suka video saya, jangan lupa juga tekan like dan juga subscribe sama channel saya. Kamu boleh juga follow saya di Facebook, Instagram dan juga Twitter. Itu sajalah daripada saya. Ini SM daripada Sabahat Media. Signing off. Bye.